Weh, bye. Kenapa kau? Hah? Kenapa, Cak? Lamun terus, plasmen sekarang. Apain plasmen? Cuti lah, pelepasan kita. Serius cuti? Iya, pelepasan cuti. Cutinya lepas. Kayak di kampung. Hah? Woi, bye. Kenapa kau, bye? Astagfirullahaladzim. Mimpi buruk gua, Cak. Ah iya lah, lebih buruk. Pagi-pagi tidur terus. Ya udah pergi ke sana, satu jam lagi apa awal pelepasan cuti nih. Packing? Waduh, belum packing gua, Pak. Kenapa kok baik? Kok buru-buru? Slow. Gak ada hati. Wih, kenapa kau nih? Mimpi, Pak. Gak ada cuti. Memang gak ada cuti, bro. Baru gak ada cuti sekali pun lebay kali ya, nih. Udah, kau siap sekarang. Lebaran nih, Idul Fitri. Jangan sampai telat. Allahu Akbar, Allah. La ilaha illa Allah, wallahu akbar, Allah.